Orang yang punya yakut, punya emerald, punya zamrud, punya emas, siapa yang membuat dia terjaga subuh ini hingga mata dia terbuka? Allah. Maka dia katakan, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihil nusyur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi, 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini, 0822 4739 5624. Sekali lagi, 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra, nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama kita hormati pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah fardu subuh, semua kita ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Man nama, sesiapa yang tidur, walam yusalli, sehingga dia tidak terjaga bangun subuh, balas syaitanu fi udhunih, maaf, maka terkencinglah syaitan di telinganya. Alhamdulillah subuh ini telinga kita tidak kena kencing syaitan. Mudah-mudahan kita istiqamah hingga akhir hayat, sampai anak cucu hingga hari kiamat. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka dia di dalam tanggungan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis lain, man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yazkurullah, lepas sembahyang itu dia tidak pulang ke rumah, dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari. Summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia sembahyang sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat pahala balasan seperti berhaji dan umrah. Tamah, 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 sempurna, sempurna, sempurna balasannya. Hadis ini disebutkan oleh Imam Abu Isa ibn Sawrah At-Tirmizi dalam kitabnya Jami' At-Tirmizi. Itulah amalan kita subuh ini, sembahyang subuh berjamaah, duduk berzikir mengingat Allah hingga terbit matahari. Selepas itu solat sunat 2 rakaat, maka balasan itu didapatkan. Allah Ta'ala memberikan ridhanya, mencurahkan rahmatnya. Yang terpenting dari semuanya adalah al-istiqamah khairum min alfi karamah. Satu istiqamah lebih baik daripada 1000 karamah. Semua kenikmatan ini kita syukuri dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Berterima kasih kepada Dia yang mengajarkan kita siapa Tuhan kita, bagaimana cara menyembahnya, bagaimana cara mensyukuri nikmatnya. Maka kita ucapkan terima kasih dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad. Gambar dinding, corak, warna, semua orang suka. Orang putih menyebutnya gold, orang Melayu menyebutnya emas. Duit yang terbuat dari emas itu disebut dengan dinar, yang terbuat dari perak disebut dengan dirham. Zakat dihitung kira dengan dinar dan dirham. Bila sesiapa sahaja punya 20 keping, satu kepingnya 4,25 gram emas, 20 keping 85 gram, maka dia keluarkan zakatnya 2,5%. Semua diukur dengan zahab kata orang Arab, gold kata orang putih, emas kata orang Melayu. Maka dihitung kira dari zaman Nabi SAW, Khulafa' Rasyidin, Sayyidina Abu Bakrin Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman, Ali radhiyallahu anhum ajma'in, hinggalah hari ini umat Islam menghitung kira dengan emas ini. Semua yang punya emas dia keluarkan zakat. Emas yang tak ada zakatnya dari Pulau Jawa, emas somat, itu tak ada zakat, berapapun berat. Tapi ada yang lebih keras daripada besi, lebih mahal daripada emas. Orang putih menyebutnya diamond, orang Melayu menyebutnya intan. Maka memotong kaca tidak dengan besi, tapi memotong kaca dengan intan, berlian, diamond. Kalau warna color dia merah, orang putih menyebutnya ruby, orang Arab menyebutnya dalam surat Ar-Rahman yaqut, orang Melayu menyebutnya merah delima. Kalau corak warna color dia hijau, orang putih menyebut dia emerald, orang Arab menyebut dia nama zumrud, orang Melayu menyebut batu zamrud. Kalau warna dia color dia biru, orang putih menyebut dia blue sapphire. Apa tajuk kita subuh ni? Kenapa batu-batu dengan emas sahaja? Sebab inilah yang paling mahal harganya di dunia sampai hari ini. Apakah esok ada yang lebih mahal? Wallahu a'lam bissawab. Maka sesiapa yang memiliki ini, dia dianggap sebagai orang yang memiliki keutamaan, kemuliaan hidup. Tapi kalau kita fikir-fikir lebih dalam lagi, orang yang punya yakut, punya emerald, punya zamrud, punya emas, siapa yang membuat dia terjaga subuh ini hingga mata dia terbuka? Allah. Maka dia katakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Siapa yang membuat jantung dia berdegup berdetak? Allah. Siapa yang membuat nafas dia berhembus? Allah. Siapa yang membuat kaki dia melangkah? Allah. Siapa yang membuat otak dia ada idea, ingin mencari di dalam tanah, ingin menggosok, ingin menjual? Allah. Jadi kalau begitu semuanya punya siapa? Punya Allah. Tapi Allah tak minta banyak. Allah hanya minta 2,5% sahaja. Allah tak minta 1/10. Allah tak minta semuanya, walaupun semuanya punya Allah. Itulah maka kita lepas subuh, lepas maghrib, awal siang subuh, awal malam maghrib, kita disunahkan membaca ayat ini sebelum tidur sekali. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Semua yang di langit, semua yang di bumi milik punya Allah Subhanahu wa taala. Maka amat sangat menghairankan ada manusia yang dia merasa punya dia, milik dia, dia tidak mahu membayar yang diwajibkan Allah, zakat. Padahal Allah minta bukan punya kita, punya Allah semuanya.
semua yang ada di tangan kita ni punya Allah. Dia pinjamkan sekejap sahaja pada kita, sementara roh keluar dari jasad. Bila roh keluar dari jasad, maka dia bukan punya kita lagi. Ada satu riwayat dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Ada orang sakit. Tentu orang sakit ini dihidupkan lampu, lilin menyala. Manakala dia mati, selepas dia mati, lilin pun dihembus. Kenapa kamu padamkan lilin lampu? Orang mati, dia pun perlu juga penerang, sebab tamu-tetamu akan datang bertakziah. Kenapa kamu matikan lampu? Sebab manakala dia hidup tadi, lilin ini punya dia. Tapi sedetik selepas roh dia keluar dari jasad, lilin lampu ni bukan punya dia lagi. Punya siapa? Punya ahli waris. Kalau ahli waris tak izin, haram kita guna lampu ini. Jadi semua ni punya kita. Ini sementara roh belum keluar daripada jasad. Bila roh dah keluar daripada jasad, kita tak punya apa-apa. Balik kepada pemilik yang utama. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Pemilik hakikinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini saya bahaskan di awal kaji kita subuh ini, sebab orang yang bakhil, anak kedekut, anak apa lagi? Syuh. Ada yang lebih hebat daripada bakhil, namanya syuh. Maka dalam Quran disebut wa may yuqa syuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Siapa yang selamat dari penyakit syuh, itulah orang yang beruntung. Apa beza dengan bakhil? Bila kita buka tafsir terjemah Quran, bakhil dia sebut pelit, syuh pun dia sebut pelit juga. Tapi ulama memaknai syuh dengan bakhil beza. Syuh, bakhil begini bezanya. Kita berjalan bersama, saya, Tuan Haji, sama berjalan musafir bertiga. Sampai pukul 12.30 siang, pukul 1 kita pun sembahyang zuhur. Lepas sembahyang zuhur, kita singgah kedai makan. Sampai tempat kedai makan, kita pun makan. Selepas makan, kita akan membayar. Lalu kemudian saya bayar hanya punya saya sahaja. Berapa puan? RM50. Bertiga 150. Saya keluarkan RM50 hanya untuk saya saja. Kawan saya yang dua ni saya tak nak bayar. Saya yang membayar hanya untuk diri saya saja. Itu namanya bakhil. Tapi ada kawan saya yang satu lagi ni, manakala kita nak membayar, kata dia, Ustaz Somad, saya nak ke belakang kejap. Kenapa? Perut saya sakit pula. Jangankan nak membayarkan sahabat kawan dia, membayarkan untuk perut dia pun dia tak mahu. Itu namanya syuh. Jadi ada yang lebih parah daripada bakhil, itulah dia syuh. Kalau bakhil, dia tak nak makan uang orang, dan uang dia, orang lain tak boleh makan uang dia, dia pun tak nak makan uang orang lain. Itu namanya bakhil. Tapi ada lebih parah daripada bakhil, itulah syuh. Syuh itu duit dia sendiri pun dia tak mahu makan. Dia nak ingin makan uang orang yang dia pegang ni sampai mati, tak boleh meleleh pada orang lain. Ini syuh. Lepas ini ajaklah kawan-kawan makan. Bila kita dapat ilmu, ilmu tu kita guna untuk kita, bukan untuk orang lain. Kalau kita ada alat 1 meter, kita guna ukur ke diri kita, bukan kita pakai untuk orang lain. Saya tidak mahu selepas kita mengaji, aku nak cuba kawan aku ni, dia ni kena syuh ke kena bakhil. Ilmu yang dapat dalam pengajian itu untuk mengukur diri kita ke dalam. Termasuklah yang membagi tazkirah Abdul Somad ini. Bila kata kita, mari kita jaga diri dari bakhil, sesungguhnya 1 jari saya yang kepada tuan-tuan, tapi yang 4 ini balik kepada saya.
Abdus Somad. Makanya doakan yang menyampaikan ini jangan sampai kena penyakit bakhil. Amin. Saudara yang dimuliakan Allah, muslimin muslimat rahimakumullah, bahwa penyakit yang paling berbahaya bagi diri seorang muslim apa dia? Jama'a malahu wa'addadah. Pertama jamaah, kedua addada. Jamaah kumpul, addada hitung kira. Pukul 2 malam mata tak boleh tertutup sebab hitung kira. Pukul 12 hitung kira, pukul 1 malaikat maut datang, mati. Apa yang kita bawa? Sekaya-kaya manusia, pakaian dia paling tebal 3 lapis. Saya subuh ni 4 lapis. 1 di dalam, 1 di luar, sekali lagi di luar. Ini paling luar, 4 lapis. Kalau ada orang pakai baju 5 lapis, itu bukan kaya, demam. Orang sakit. Sekuat-kuat manusia ni makan paling banyak 3 kali tambah sekali, yang kedua, ketiga. Sebab makan ni sedapnya lalu hanya sejengkal ni saja. Lepas sejengkal ni masuk ke dalam, dia tiada rasa lagi. Kalau ada manusia makan sampai 5-6 kali, cuba bawa ke hospital, mungkin usus dia berlubang. Hidup ni cuma 2, makan, pakai. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk, wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai lapuk. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk. Yang dipakai untuk agama Allah, itulah bekal hari esok. Dimakan busuk, dipakai lapuk, guna untuk agama Allah, bekal hari esok. Boleh untuk status FB siang. Apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Yang kita bawa menghadap Allah, man bana masjidan, sesiapa yang membina masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, maka dibinakan Allah untuknya satu tempat di surga. Panjang umur, sehat badan, semoga kita sebelum mati sempat membina masjid. Brunei Darussalam rata-rata masjid cantik besar. Untuk apa lagi, kata setengah orang. Tapi bila saya bertamu ke rumah Tuan Pulan, Haji Pulan, saya ada bina masjid di Vietnam, Ustaz. Oh, saya ada bina masjid di Patani, Ustaz. Saya ada bina masjid di Pulau Sumatera, Ustaz. Inilah yang menolong kita di hadapan Allah SWT. Lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain manusia, lain fikirannya. Rambut sama hitam, isi kepala macam-macam. Banyak saya jumpa manusia beza. Ustaz Abdul Somad, doakan saya istiqamah, ya Tuan Haji. Jumpa satu lagi, Ustaz Abdul Somad, doakan saya sebelum mati selesailah projek saya ni. Apa projek Tuan Haji? Saya ingin ada cita-cita, ingin bangun masjid Asmaul Husna. Oh, nama masjid tu Asmaul Husna? Tak. Masjid Ar-Rahman, Masjid Ar-Rahim, Masjid Al-Malik, Masjid Al-Qudus, Masjid As-Salam, Masjid Al-Mu'min, Masjid Al-Muhaimin, Masjid Al-Aziz, Masjid Al-Jabbar. Saya ingin kalau boleh, biarlah mati selepas 99 ni selesai. Ada, jumpa saya manusia macam ni, tapi tak banyak, 1, 2, 3 je. Lepas tu saya jumpa satu lagi Tuan Haji. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya berdoa pada Allah. Macam mana Tuan Haji berdoa pada Allah? Ya Allah, matikanlah aku selepas masjid ni selesai saya bina. Dah selesai, Alhamdulillah sampai setakat ni belum ada yang selesai lagi. Rupanya dia bina masjid 2. Bila masjid ni selesai, yang ini dia teruskan. Bila yang ini selesai, yang ini dia teruskan. Dan tiap kali dia berdoa, matikan aku selepas masjid ni selesai. Umur dia dah lebih 80 tahun, belum mati-mati lagi. Jadi banyak manusia ni dia punya cara berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan
Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, banyak jumpa jamaah, macam-macam cara jamaah merayu Allah Subhanahu wa taala. Ada saya jumpa satu tuan haji. Saya Ustaz Somad, ada nak saya tanyakan pada Ustaz Somad. Boleh? Kenapa tak tanya orang ramai? Bila orang ramai saya segan, ada malu dalam hati, saya nak berdua. Boleh tak kita bercakap empat mata Ustaz? Kata saya, jangan ke empat mata, 3 pun boleh. Apa yang nak ditanya ni? Saya bayar zakat 5%. 5% dari semua. Iya. Oh, Tuan Haji salah. Zakat itu 2,5%, setengah daripada itu, bukan 5%. Kenapa bayar 5%? Begini Ustaz Somad, petani, orang yang berkebun di sawah bertanam padi, iya, berapa zakat dia Ustaz Somad? Bila dia tunggu hujan 10%. Tapi bila dia tidak pakai hujan, dia usahakan pakai mesin, pakai apa semua, itu Allah Maha Adil. 5% untuk modal engkau, 5% untuk padi. Oh, begitu Ustaz Abdul Somad. Iya. Petani berkebun, pagi lepas sembahyang subuh dia pergi ke kebun bersama lembunya. Masih boleh dibezakan ini orangnya, ini lembunya. Tapi manakala petang dia balik berkubang lumpur, kita pun tak tahu mana orang mana lembu, sama bentuk. Berapa zakat dia Ustaz Abdul Somad? Zakat dia 5%. Dia yang berkubang dalam lumpur 5%. Saya dalam gedung bersih, guna aircon, sejuk, kenapa saya bayar 2,5%? 2,5? Lama saya terdiam. Iya juga, ada manusia macam ni berfikir. Jadi saya bayar 5% Ustaz Somad. Salahkah saya? Tak salah. Yang 2,5 wajib, baki 2,5 setengah lagi terhitung sebagai sedekah. Katsarallahu amsalak. Semoga Allah membuat banyak orang-orang macam tuan. Tapi sampai saat ni cuma satu tu saja. Lepas tu jumpa satu lagi Tuan Haji. Ustaz Abdul Somad, ya, saya bayar zakat setahun ini, saya hitung kira kalau pakai rupiah 25 juta kata dia. Oh, kalau 25 juta maknanya 1 miliar. Oh, Tuan Haji duitnya 1, saya bayar 100. Oh, kalau begitu 4. 25 maknanya duitnya 4M. Kata dia, tak, duit saya cuma 1. Kenapa bayar 4? 25. Saya nak merayu Allah supaya dia tambah lebih tahun depan. Oh, banyak cara. Jadi selama ni setahu saya merayu Allah tu dengan doa saja. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyibah, Allahumma tawil umrana. Rupanya manusia macam ada isi kepala dia. Dia merayu, ingin meminta kepada Allah dengan berbagai macam cara yang dia buat supaya diturunkan Allah rahmat itu kepada dia. Tapi itu yang bercerita, itu yang bercakap. Banyak lagi umat Nabi Muhammad SAW ini yang dia diam saja. Dalam diamnya itu dia berbuat. Dia tak ingin riya, dia tak ingin sum'ah. Riya dari kata ara yuri, dia tunjukkan. Sum'ah dia tak tunjukkan. Tapi dari kata sami'a yasma'u, mendengar, asma'a yusmi'u, mendengar-dengarkan. Ini orang yang Ustaz cakapkan tadi yang banyak Tuan Haji, Tuan Fulan ni, dia dengarkanlah. Enggak, sebab dia hanya dengan saya saja dan ingin bertanya. Tapi Ustaz Somad dah ceritakan dia, rusaklah amal dia. Tidak, saya tak sebut nama, tempat dia, di mana rumah dia, dia orang mana, saya tak ada sebut. Maka dalam hadis Nabi, memang sahabat Nabi pun begitu juga. Ada sahabat Nabi sedang sembahyang, Allahu Akbar. Bila dia dengar suara kicau burung, cik, burung, kepala dia tertengok ke hadapan. Dia tengok burung itu sedang ada di atas pokok kayu. Lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Dia pergi ke Baitul Mal,
semua pokok kayu beserta kebun itu aku bagi ke Baitul Mal. Kenapa? Sebab burung yang ada di pokok kayu itu sudah merosakkan khusyuk saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalaulah manusia ini berfikir macam itu, semua yang merosakkan akal fikiran dia, dia bagikan kepada Allah. Oh, nampaknya Ustaz Somad ni sedang menyindir aku ni. Yang merosakkan hati aku tadi handphone, takkan aku wakafkan handphone ni. Tak, itu perasaan tuan saja. Kadang kalau kita dengar tazkirah, pengalaman saya lah, saya bila dengar tazkirah, seakan-akan tazkirah ustaz tu macam untuk saya saja. Itu sebenarnya perasaan kita saja. Kadang ustaz tu pun tak tahu, ustaz tu bercakap saja. Maka kalau ingin mendengar tazkirah, kuncinya satu, jangan tersinggung. Sebab bila hati kita tersinggung, nanti kita rasa, kenapa dia menyinggung aku saja? Kenapa dia menyindir aku saja? Dan kalau nak mendengar tazkirah Abdul Somad, jangan tersinggung. Beberapa jamaah tersinggung, balik meninggal. Tidaklah sebab tersinggung tu. Manusia mati tu bukan sebab penyakit dia, memang dah sampai ajal dia. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal dah sampai, menguap pun mati, bersin pun mati. Tapi kalau belum mati, kata Allah Ta'ala, semua doktor sebut kata kita, tuan saya check up, nampaknya medical check up, tak sampai umur 3 bulan lagi. Saya pergi tazkirah satu masjid, datang pengetua pengurusi masjid, Ustaz Somad, saya baru saja balik dari Melaka. Kata doktor di Melaka, saya ni umur tak sampai 3 bulan lagi. Sebab dada ni mesti dibelah, lepas tu masuk cincin ke dalam. Kata dia kalau nak hidup 3 bulan. Dah berapa lama Tuan Haji? Dah 3 tahun. Tak mati-mati. Jangan tambah rukun iman kita jadi 7. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bid doktor. Tapi kawan saya banyak doktor, jamaah banyak doktor, dan saya pun masih pergi hospital. Saya pun bagi tazkirah pada IDI, Ikatan Doktor-Doktor Indonesia. Mereka ni sahabat saya, tapi mereka tak merubah iman saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini hanya setakat ikhtiar sahaja. Allah Subhanahu wa taala bagi umat Islam ini, dimanapun umat Islam ada hidup, pasti di sana ada masjid yang megah, yang mewah, yang cantik, yang besar. Pergilah ke mana? Sebab apa? Sebab bangunan yang dibina pertama di atas muka bumi adalah masjid. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, kam bainahuma, berapa lama antara dua ni ya Rasulullah? Kata Nabi, arba'un sana, 40 tahun. Yang pertama dibina Masjidil Haram, yang kedua dibina Masjidil Aqsa. Nabi sampai berangkat Ahad malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, Isnin. 8 hari 8 malam sampai ke Quba. Sampai di Quba, 4 malam di Quba. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, 4 malam di Quba. Berdiri satu masjid, itulah dia Masjid Quba. Sesiapa yang sembahyang sunat di Masjid Quba mendapat pahala sama seperti umrah. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh solat sunat di Masjid Quba, insyaAllah. Banyak jamaah ini sampai ke Masjid Quba, masuk, tengok kiri kanan, ambil gambar. Lepas itu kata guide, tour guide, semua jamaah kita masuk ke bas, kita nak berjalan, barulah teringat, oh aku belum sembahyang lagi. Datang sembahyang dulu. Lepas sembahyang, ambillah gambar semua. Gambar ni penting
untuk zikrayat, kenang-kenangan. Nanti balik bercerita kepada anak cucu, kawan, sahabat, menantu. Ini di mana tuh? Ini di mana bang? Di mana Pak Cik? Ini di Masjid Quba. Masjid Quba ni macam mana ceritanya? Masjid Quba ini ceritanya dah diceritakan Ustaz Somad dulu, cuma aku tak ingat apa kata dia. Nabi sampai hari Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, 4 malam berdiri satu masjid. Hari Jumat Nabi bertolak dari Quba menuju Yathrib, namanya berubah menjadi Madinah, berdiri lagi satu masjid. Itulah yang dibina oleh Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Satu masjid, Masjid Al-Jumu'ah. Sebab di situ awal pertama kali sholat Jumat selepas hijrah dari kota Makkah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Umar bin Khattab ni suka membina masjid di tempat-tempat sujud Nabi. Ada masjid tempat Nabi sujud manakala turun awan minta hujan, Masjid Al-Ghamamah. Anzalna alaihimul ghamamah, awan turun, dia bina masjid. Ada masjid tempat Sayyidina Abu Bakar memimpin salat Idul Fitri, Idul Adha, istisqa. Sebab mereka tak buat di Masjid Nabawi, sempit kecil, mereka buat di padang tanah lapang. Maka dibinalah Masjid Abu Bakar, Masjid Umar, Masjid Sayyidina Ali, Masjid Al-Ghamamah, Masjid Ijabah, Masjid Al-Jumu'ah. Ini Umar bin Abdul Aziz, memang dia suka dan itu mengalir sampai pada hari kiamat. Masjid di mana ada orang Islam berkuasa, dia bina masjid. Sampailah masanya di Yathrib, kata sahabat Nabi, ini tanah ya Rasulullah. Tanah itu dibeli oleh Rasulullah SAW, dia bayar, dia wakafkan. Kenapa? Padahal dia Nabi. Nabi cukuplah sudah. Untuk apa lagi? Dia ingin ajarkan, dia pun ingin berwakaf, mewakaf. Itulah Masjid Nabawi, tempat kita sembahyang, yang semua manusia ingin ke tempat itu. Hanya 22 meter ke samping, 15 ke belakang. Yang ingin sembahyang di sana 4,5 juta manusia. Berkumpul manusia semua dari yatina min kulli fajjin amiq, dari rembah yang paling dalam berdatangan, ingin sujud ke sana. Menangis-nangis mereka bersujud, ya Allah. Kenapa engkau menangis masa di Raudhah tadi? Khusyuk betul, teringat Nabi. Kaki aku dipijak jamaah Afrika. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya Ustaz Abdul Somad baru inilah sujud di kaki orang lain. Saking kan mudah bengkok badan, tak dapat menempelkan kening ke lantai, tapi merasakan nikmat ibadah. Sebab apa? Sebab di situ di samping itu ada jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ke kanan, Assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Meleleh air mata dia. Sebab apa? Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadap-hadapan dengan dia. Manakala kita di Bandar Seri Begawan, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi saat itu dia di hadapan Rasulullah, jasad Rasulullah yang tidak dimakan cacing tanah. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu itu dibawa ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Kata sahabat, kaifa salatuna ma'rudatun alayka? Bagaimana mungkin salawat kami sampai ke hadapan engkau? Waqad arimta, engkau sudah hancur dimakan cacing tanah. Coba tengok. Sahabat Nabi itu rasional. Dia berfikir, dia manusia. Nabi, daging, darah, tulang, kuku, bulu, jantung berhenti berdetak, tentu darah membeku, berubah menjadi nanah, masuk ke dalam tanah, dimakan cacing tanah. Takkan mungkin selawat. Jadi jangan kata sahabat Nabi itu sami'na wa ata'na, kami dengar, kami patuh, kami diam, kami tak tanya, iya saja. Nah, sahabat Nabi pun berfikir, bagaimana mungkin selawat kami dibawa kepada engkau? Engkau kan mati, engkau dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad Nabi tak dimakan cacing tanah.
Tuan-tuan jamaah percaya ke hadis ni? Diam tu tanda bersetuju. As-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Tapi hadis diam tanda setuju tu bukan untuk jamaah, untuk anak gadis bila ditanya mahu tak nikah. Dulu perempuan tak duduk di majlis akad nikah, perempuan di bilik dalam kamar. Sekarang ni saja perempuan keluar dia tunjuk cheese. Dulu di dalam bilik kamar ayah dia sebelum akad, maka qadhi bertanya, bersetujukah anak kamu di dalam? Cuba kamu masuk ke dalam, kirim satu utusan ke dalam. Maka dia pun bertanya, mahukah kamu menikah dengan lelaki yang di luar itu, yang kamu belum ada bersua nampak dia? Sebab lelaki tak berjumpa dengan perempuan. Kata ayah dia, aku nak nikahkan engkau anak gadisku, lelaki itu ada di luar. Qadhi yang akan mengakadkan bertanya, sebab perempuan ditanya bersetujukah dia, maka perempuan tu cuba tengok dia dari lubang, dia tengok. Adalah suara backsound dia sikit kan, kalau nak buat TikTok. Oh, dia diam saja. Kalau dia diam, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda bersetuju pada seorang. Kita bahas masjid, kenapa membelok ke nikah pula? Sebab diam tadilah. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan ini semua dalam Islam ini. Ada air, cawan. Idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum. Bila ada lalat masuk ke tempat air minum kamu, lalat ni terbang, dia nak landing, dia manalah airport ni, kata dia salah turun, masuk dia ke dalam. Maka kata Nabi, falyughmishu, celupkan, fa inna fi ihda jinahaihi da'an, salah satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra syifa, tapi sayap satu lagi ada penawar, ada obat. Celupkan, lepas tu buang. Apa kata orang putih? Orang Islam minum air lalat. Bukan air lalat. Ini adalah mukjizat i'jaz ilmi. Selepas itu boleh diminum. Kalau nak minum, minumlah. Kalau ustaz, saya tak minum, masih ada air banyak lagi. Sebenarnya Allah ingin tunjukkan sanurihim ayatina fil afaq. Saya sampai ke Herah tahun 1998, tahun 1999 di Masjid Al-Hajjul Islami Kahirah, datanglah seorang pakar i'jaz ilmi fil Quran was sunnah, al-i'jaz al-ilmi fil Quran was sunnah. Dia bagi tazkirah tentang mukjizat ilmiah yang dipertontonkan di Europe, pakai mikroskop, ditengok ke dalam air, yang manakala lalat masuk, pada satu sayap lalat keluar bakteri, virus, keluar satu sayap. Dan manakala dicelupkan ke dalam air, satu sayap lagi keluar juga virus, bakteri. Virus ini memakan virus ini. Iya ke ada macam ni? Iya. Itulah vaksin yang dimasukkan ke badan tu, virus. Virus itu memakan virus COVID-19. Virus memakan virus COVID-19. Nanti bila ada 20, datang lagi virus yang baru lagi. 20, 21, 22 semua ada. Sekaranglah orang baru faham tentang itu. Allah bercerita semua tentang agama kita ini. Manusia yang berakal, yang berfikir, dia tahu ini datang bukan dari seorang Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini datang dari mana? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Datang dari mana ini? Tanzilal Azizir Rahim. Ini datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka orang putih itu nanti akan masuk Islam bukan kerana pedang yang dibawakan. Bila kamu tak masuk Islam, aku pancung kepala kamu. Nah, mereka akan masuk Islam kerana mukjizat, kerana kelembutan umat Islam, kerana akhlaknya.
Datanglah mereka ke Brunei Darussalam. Dia tengok orang tersenyum, orang baik, bersih, ramah, masjid cantik, orang ramai. Itulah yang membukakan hati dia. Itulah dakwah. Dakwah bukan tazkirah, bukan ceramah, tapi tazkirah satu bagian daripada wasilah dakwah. Ada seorang ulama namanya Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Imam Al-Hasan Al-Basri ini punya jiran. Jiran dia ini tak Islam. Rumah di tepi bukit. Rumah Imam Al-Hasan Al-Basri di bawah, rumah jiran dia di atas. Suatu hari Imam Al-Hasan Al-Basri sakit. Jiran dia turun ke rumah melawat, menjenguk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana Imam Al-Hasan Al-Basri? Dia di bilik. Oh, dia tak ada tempat depan rumah. Tak, dia dalam bilik. Dia pun masuklah jiran dia ini ke dalam bilik. Dia tengok Imam Al-Hasan Al-Basri di atas katil. Di sudut bilik itu ada, dia tengok mangkuk bejana menampung air dari atas. Air menetes. Imam Hasan Basri, ya, air apa tu? Kata Imam Hasan Basri, aku pun tak tahu itu air apa. Sudah lama menetes dari atas atap. Sudah lama. Imam Hasan Basri, itu toilet aku. Tentu dia tahu, itu rumah dia. Rumah saya di atas, itu toilet. Bocor. Berapa lama dah kamu menahankan air ini? Kata Imam Al-Hasan Al-Basri, 20 sana, 20 tahun. Kata dia, agama apa yang mengajarkan kamu lembut macam ini? Saksikanlah wahai Hasan Basri, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Imam Hasan Basri sekali pun tak pernah menawarkan Islam kepada dia. Tapi kenapa terbuka pintu hidayah? Kerana kelembutan akhlak, kerana kebaikan-kebaikan. Makanya ada ulama menulis kitab Al-Islam Mahjubun bil Muslimin. Islam ini produk yang hebat, tapi dia terdinding, terhijab sebab perbuatan orang Islam. Banyak orang putih itu sebenarnya dia dah baca-baca di internet, dia baca website, dia dengar di YouTube. Islam ni nampaknya the best lah. Tapi manakala dia jumpa dengan orang Islam, tak jadilah masuk Islam. Dia masuk kebetulan, dia masuk ke masjid bulan puasa. Pukul 1 siang. Dia tengok banyaklah korban serangan Rusia ke Ukraina. Terlentang semua. Lalu orang putih berfikir, inilah agama yang mengajarkan malas tidur. Manakala dijagakan, kenapa kamu tidur siang Ramadan? Hafaz pula dia hadisnya, naumus shaim huwal ibadah. Tidurnya orang puasa adalah ibadah. Hadis lain tak ada hafaz, hadis itu hafaz. Umat Islam, dia akan menjadi umat yang akan menguasai 3 janji Nabi yang 2 dah terwujud. Kamu akan menguasai Yaman. Yaman sudah. Kamu akan menguasai Syam. Syam itu 4 negara. Suriah, Lebanon, Jordan, Palestin. InsyaAllah Allah akan bebaskan Palestin. Setiap kunut subuh di Brunei Darussalam, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi Palestin. Khatib Jumat, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin al-mustad'afin fi Palestin. Kalau tak sanggup berjihad, maka paling sikit doa. Alhamdulillah, khatibnya mendoakan, jamaahnya di bawah ada setengah mengaminkan, satu lagi. Awak tadi waktu khatib berdoa tak aminkan? Saya ke Palestin berjihad melawan Israel. Mimpi saya pun mimpi Palestin. Begitulah orang Islam. Ada satu lagi yang belum. Apa yang belum? La taftahunnal Konstantinia, Konstantinopel. Sudah Ustaz Abdul Somad, Konstantinopel kita sudah rebut. Muhammad Al-Fatih ditulis di masjid.
Hagia Sophia, di pintu tulis la taftahunnal Konstantinia, kamu akan membebaskan Konstantinopel, wala ni'mal amiru amiruha, sebaik-baik panglima perangnya dia namanya sama dengan nama aku, Muhammad Al-Fatih, sang pembebas. Wala ni'mal jaisyu dzalikal jais, pasukan tentera pun tentera terbaik. Berapa umur Muhammad Al-Fatih waktu merebut Konstantinopel? Setengah sejarawan menyebut 19 tahun, setengah lagi mengatakan 20. Mereka ikhtilaf antara 3, 19, 20, 21. Saya tengok Muhammad Al-Fatih banyak sembahyang subuh ni. Ini banyak Muhammad Al-Fatih. Tapi yang tua, dia memang bentuk tua, tapi dalam Al-Fatih juga. Al-Fatih, Al-Fatih inilah. Ada satu yang belum. Rom, ada setengah ahli hadis mengatakan Rom itulah Konstantinopel tu. Ada yang mengatakan Rom itu adalah Damaskus, Syam. Tapi sebenarnya Rom itu adalah Europe. Umat Islam akhir zaman akan menguasai Europe dengan syahadatnya. Maka ada seorang Yahudi bernama Bernard Lewis, bukan Islam, Yahudi, nama dia Bernard Lewis. Kata Bernard Lewis, saya baca tulisan dia manakala saya belajar di Maghribi, saya masuk ke Libri, saya tengok ada tulisan Bernard Lewis mengatakan umat Islam akan mengumandangkan azan di Europe sebelum 2050. Analisa dia, umat Islam yang datang dari Turki ramai-ramai ke Jerman, lebih dari 2 juta orang. Umat Islam yang datang dari India, Pakistan, Bangladesh mengisi UK, British, London. Umat Islam yang datang dari Maghribi, Tunisia, Aljazair mengisi Spain, Portugis. Umat Islam merata-rata, umat Islam bukan dengan perang tapi dengan dakwah yang luar biasa. Sebaliknya pula mereka akan pupus, akan musnah, akan punah bukan dengan perang, tapi sebab apa? Sebab tidak mahu punya anak. Dan itu saya bukan baca, saya jumpa langsung. Kebetulan saya sedang bagi tazkirah. Rupanya general manager sebuah corporate ini orang putih. Saya tanya, where are you come from? Kata dia Switzerland. Oh, ada anak? Kata dia no time for chill. Tak ada waktu untuk punya anak. Saya ingat cakap Bernard Lewis. Oh betul lah, dia tak nak punya anak. Sebaliknya pula umat Islam makan tidur, makan tidur, makan tidur 10. Sebab apa? Mukatsirum bikumul umam. Nanti aku di padang mahsyar adalah nabi yang paling senang. Kenapa? Karena umat akulah yang paling banyak. Umat Musa dikit, umat Isa sikit, Bani Israel sikit, tapi umat Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibanggakan. Ustaz Abdul Somad ni bagi tazkirah aja, anak dia pun 2. Iyalah, tapi nanti kan ada lagi menyusul insya-Allah. Umat Islam. Maka apa lagi yang membuat dia tak banyak? Tak mahu punya anak. Sampai kerajaan bagi duit sesiapa yang mau punya anak, dibayar free untuk belajar, syarat mau punya anak. Ada satu lagi yang membuat dia tak banyak. Apa lagi? LGBT. LGBT membuat dia tak ada anak. Jadi di masjid, bila nanti tuan-puan datang ke Riau, ke Pekanbaru, Sumatera, dari Kuala Lumpur 50 minit naik flight pesawat sampai Pekanbaru. Nanti saya bawa ada masjid satu nama Masjid An-Nur. Masjid An-Nur ni banyak pokok kurma. Banyak pokok kurma tapi tak berbuah. Maka didatangkanlah pakar kurma dari Thailand, namanya Mr. Kolak. Bukan kolak pisang. Mr. Kolak. Kata Mr. Kolak, dia tengok, oh saya tahu sebab kenapa kurma kamu ni tak berbuah. Sebab apa? Sebab pokok kurma kamu ni jantan semua. Itulah LGBT tak menghasilkan apa-apa.
Lalu ditebang pokok kurma yang jantan-jantan ini, dibiarkan jantan satu saja. Lepas itu diambillah kurma betina semua banyak. Lepas itu dia kahwinkan. Arsalna riyaha lawaqih, kami kirimkan angin untuk menghembus kencang, lalu bunga jantan membuahi bunga betina. Zaman dulu macam itu, tapi rupanya zaman sekarang angin kurang kencang, maka mesti ada pertolongan manusia. Diambil bunga jantan, pukulkan ke bunga betina. Macam itu. Jadi sesiapa yang belum menikah kena tak dihembus angin, memang mesti kita pukulkan sikit, barulah dia menikah. Lalu kemudian lepas itu berbuahlah kurma-kurma yang betina tadi berbuah. Lalu kemudian setelah berbuah, saya pun dapat jemputan. Ustaz Abdul Somad, boleh esok datang ke masjid? Apa program kita? Kita akan panen pertama, dan pemotongan pertama akan dipotong oleh Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad. Sayalah yang memotong. Ini menunjukkan bahwa LGBT adalah azab yang dikirimkan Allah Subhanahu wa taala untuk mereka, supaya mereka tidak ada keturunan. Maka kita umat Islam jangan ambil itu, sebab itu adalah penyakit akhir zaman. Akhir zaman ini luar biasa. Alhamdulillah, umat Islam, pemuda-pemuda belianya semuanya sihat zahir, sihat batin, diselamatkan Allah dari malapetaka bencana musibah akhir zaman ini, insyaallah. Tadi saya sampaikan tazkirah pukul 6 kurang 15 menit. Sekarang dah pukul 7 kurang 25. Ada waktu 10 menit lagi. Sebab di mana-mana saya tazkirah, di Indonesia, di Semenanjung, di Sabah Sarawak, di Bandar Seri Begawan, tetap istiqomah 60 menit. Sebab apa? Sebab air minum dia pun 600 ml. 60 menit kita ini bernilai ibadah amal soleh, insyaallah. Sebab duduk di dalam masjid menenangkan hati, duduk bersama membaca ayat-ayat Quran. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang duduk berzikir di rumah Allah, yatsluna kitaballah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya, merenung berfikir, mengambil iktibar pelajaran. Allah balas dengan 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Kalau nak ingin tenang, duduklah di masjid. Makanya banyak jamaah duduk di masjid tertidur. Sebab apa? Hati tenang. Maka kalau ada kawan di sebelah tertidur, itu menunjukkan hati dia sedang tenang. Sebab duit banyak, kalau hati tak tenang tak boleh tidur. Pukul 2 malam mata terbuka, tak boleh tidur, berfikir tentang dunia. Esok pagi pergi ke doktor minta ubat tidur. Doktor bagi ubat tidur, sebab tu dia makan, lepas dia makan dia pun tertidur. Terjaga buka, berfikir lagi, kenapa begini, kenapa begini, kenapa begini, kenapa begini. Makan lagi, tidur lagi. Lepas itu terjaga, berfikir lagi, tidur lagi. Kalau hidup cuma untuk tidur, elok mati. Hidup ini Allah bagi kepada kita, bukan free, bukan percuma. Untuk apa Allah bagi kita hidup sampai subuh ini? Allazi khalaqal mauta, Allah membagi mati, wal hayata, Allah membagi hidup. Untuk apa ada hidup, ada mati? Ada subuh ini yang menangis kerana hidup. Senangnya hati saya, Ustaz, anak saya lahir, menangis di bilik sebelah hospital. Tapi di ruang yang sama, di aras yang sama, di bilik sebelah, menangis melepas kematian. Sama-sama tangisan. Satu tangisan kebahagiaan, satu tangisan kepedihan. Ujian dari Allah. Untuk apa ada garis start namanya hidup, ada finish namanya mati? Al-Mulk menjawab, juzuk 29. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menguji siapa yang paling baik amala. Umur amal diisi dengan amal. Innal insan, semua insan
Nak hitam, nak putih, nak kaya, nak pendek, yang tinggi, yang semua insan lafi khusr, rugi. Yang kaya rugi, yang miskin rugi 2 kali. Yang handsome rugi, yang kurang handsome dah tahu jawabannya. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang percaya bahwa dia akan mati menghadap Allah dan dia akan masuk surga. Wa amilus salihati, kerana dia tahu akan masuk surga maka dia siapkan bekalnya. Tapi dia tidak mau masuk surga sendirian, dia ingin beramai-ramai. Orang Bandar Seri Begawan kalau dia masuk ke surga, yang pertama dia tanya sekali adalah, Ustaz Somad mana? Ustaz yang dulu bagi tazkirah, yang selalu aku tengok dia kata mari beramal soleh, dia masuk ke tidak? Dia tanya ke malaikat, malaikat, Ustaz Somad mana? Ada tak dia masuk? Kata malaikat, dia dah lama tunggu awak di VVIP room. Amin. Itu sebenarnya cara saya nak minta doa orang Brunei Darussalam aja. Itu cara, itu namanya trik. Sahabat Nabi pun melakukan itu. Datang Nabi bertamu ke rumah dia, Assalamualaikum, dia diam. Assalamualaikum, dia diam. Assalamualaikum 3 kali. Kita kalau nak bertamu ke rumah orang, salam paling banyak 3 kali. Idza sta'zana ahadukum thalathan, kamu dah ucapkan salam 3 kali, falam yu'zan, pintu rumah tak dibuka, falyarji, baliklah. Begitu. Orang sekarang dah salam 3 kali tak dibuka, lebih kuat lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atu. Assalamualaikum 3 kali. 3 kali Nabi salam dia tak buka, Nabi pun pergi. Manakala Nabi berbalik nak pergi, dia buka pintu. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Kata Rasul, engkau ada tadi di balik pintu? Ada. Dari salam yang pertama ada. Ada. Kenapa engkau tak jawab? Supaya aku dapat salam 3 kali. Dia ingin dapat salam 3 kali, kali 3, 9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku dah dapat 9 doa engkau ya Rasulullah. Tapi jangan buat ini pada tok guru esok. Jangan buat ni pada orang tua kita esok. Nabi SAW itu kalau mengucapkan assalam, selamat anak engkau, selamat rumah engkau, selamat istri engkau, selamat dunia engkau, selamat akhirat engkau, selamat harta benda engkau, selamat kereta engkau, selamat harta engkau. Warahmatullah, Allah curahkan rahmat kasih sayang untuk engkau. Warahmatullah wabarakatuh, barakah umur engkau, barakah anak engkau, barakah rezeki engkau, barakah dunia engkau, barakah akhirat engkau. Itulah doa. Orang sekarang ini tak ada lagi salam. Bila kita datang, apa kata dia? Welcome. Saya kalau disambut dengan welcome, saya tak mahu. Well, bagus. Come, datang. Datangnya bagus. Baliknya esok malam saya nak balik. Selamat pagi. Pagi selamat. Siang belum tentu selamat. Maka selalu kita minta selamat. Yang paling kita mintakan pada Allah adalah di antara 10 doa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, selamat dalam agama, wa afiatan fil jasad, badan sehat, wa ziyadatan fil ilmi, ilmu bertambah, wa barakatan fil rizqi, barakah rezeki, boleh membina masjid, wa taubatan qabla al maut, taubat sebelum mati, wa rahmatan indal maut, rahmat ketika mati, wa maghfiratan ba'dal maut, ampunan selepas mati. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ringan manakala sakaratul maut, wan najata minan nar, selamat dari api neraka, wal afwa indal hisab, maafkan ketika amal dihisab. 10. Maka kalau imam baca doa kita aminkan. Ini banyak sekarang pemuda belia lepas sembahyang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam ayam nampak padi. Tak ada lagi berdoa. Bila ditanya, kamu tak berdoa? Doa yang lama pun belum terkabul lagi Ustaz. Takkan tambah doa baru? Kamu tak ada ikut berdoa dengan imam? Doa imam dengan doa saya beza Ustaz. Imam nak minta anak soleh, saya bini pun belum.
Kalau imam doa Rabbi habli minas solihin, yang belum nikah aminkan saja. Sebab doa itu minta tujuannya, sebabnya pun sekali juga. Tujuannya anak soleh. Tapi anak soleh takkan dapat kalau tidak ada berjodoh dengan orang yang soleh dan solehah. Maka asbabnya sekali ada dalam doa imam itu. Kamu kenapa tak mahu mengaminkan doa imam? Imam minta hujan, Ustaz. Saya ini jual es krim. Hujan yang dimintakan Tuan Imam itu maknanya rahmat. Itu yang kita fahamkan. Ad-da'i wal mu'ammin fil ajri sawa. Yang berdoa dan yang mengaminkan pahalanya sama. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu dikabulkan Allah. Mungkin doa dari mulut kita selama ini tak kabul, sebab banyak riba, makan haram. Tapi doa dari orang-orang soleh, dia katakan amin. Maka saya, siapa pun yang berdoa, saya angkat tangan. Kenapa mesti angkat tangan? Sebab kita merendahkan diri pada Allah. Itulah maka angkat tangan. Sebab ada setengah pula dia kata, kita angkat tangan itu sebab kita nak kumpulkan doa itu di tapak tangan. Kalau kumpul doa tapak tangan, mestilah begini. Kalau begini, lepaslah dia di tengah. Kita angkat tangan sebab kita meminta, kita rendah. Innallaha hayyun karim. Allah itu maha hidup, Allah itu maha baik. Innallaha yastahyi, Allah malu manakala dia tengok ada hambanya mengangkat tangan, ayyaruddahu masifran, tangan itu turun dalam keadaan kosong. Maka semua tangan yang terangkat berisi rahmat. Kata Imam Sun'ani dalam Subulus Salam Syarah Bulughul Maram, tangan yang berisi rahmat itu disapu ke muka kerana ada barakah di sana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa awak sapu muka? Hadis menyapu muka itu dhaif. Memanglah hadis ni dhaif, tapi kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, hadis menyapu muka ni dhaif, tapi kerana sanadnya banyak maka darajatnya naik menjadi hadisun hasan. Yang menyebut itu siapa? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Tapi kata cikgu saya hadis ni dhaif. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu hafazan hadisnya 300.000 hadis. Guru engkau hafaz 3 hadis kalau laptop dia hidup. Kalau laptop dia mati, matan hilang, sanad hilang, rawi hilang, semua hilang. Yang tinggal di mulut dia salah orang saja. Kalau saya ikut Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kalau saya ikut Imam At-Tirmidzi, saya ikut Imam Al-Bukhari, saya ikut Imam Muslim. Maka apa kata ulama dulu, kita ikut saja selamat. Akhir zaman banyak orang berbicara tapi dia tiada faham, maka yang paling selamat adalah kita ikuti para ulama kita yang berpegang kepada Al-Quran, Sunnah, dan ada satu lagi al-ulama warasatul anbiya. 30-60 menit bersama subuh, mudah-mudahan kita mendapatkan barakah hari ini insyaallah. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 47395624. Sekali lagi 0822 47395624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'ul